Assalamualaikum dan salam sejahtera Saya ucapkan kepada doktor Pada hari ini saya dan juga rakan pembentang Akan membentangkan tentang konflik jiran tetangga Apa itu konflik jiran tetangga? Konflik jiran tetangga itu adalah perselisihan Atau pertikaian yang berlaku antara individu Atau keluarga yang tinggal bersebelahan Atau yang tinggal berhampiran Dalam satu kawasan perumahan Jadi dalam poster tersebut Ada punca dan juga ada kesan Yang saya akan kuraikan Yang pertama adalah punca konflik jiran tetangga Uh, berdasarkan poster tersebut, terdapat empat punca utama berlakunya konflik jiran tetangga Yang pertama adalah disebabkan oleh pencerobohan ruang Situasi ini berlaku disebabkan apabila jiran tersebut melanggar ruang peribadi Contohnya seperti tempat letak kereta, kawasan rumah ataupun ruang privasi uh, jiran tersebut Yang kedua adalah disebabkan oleh gosip ataupun fitnah Aa, perkara ini, aa, gosip atau fitnah ini merupakan aa, penyebaran cerita-cerita palsu Ataupun maklumat palsu lah Ataupun aa, mengumpat yang boleh mencetuskan salah faham dan juga permusuhan antara jiran tersebut Dan kepercayaan antara jiran tersebut akan menjadi goyah yang ketiga adalah kecemburuan sosial. perkara ini berlaku apabila jiran tersebut berasa dengki dengan jiran yang lainlah. Contohnya dengki dengan pencapaian, uh, harta ataupun gaya hidup jiran lain. Jadi perkara ini boleh menimbulkan rasa iri hati ataupun kurang senang dan akhirnya menyebabkan uh, jiran tersebut akan berkonfliklah dengan jiran yang lain. Dan seterusnya ialah punca dia tiada persefahaman. Baka, tiada persefahaman ini disebabkan oleh perbezaan perbezaan melalui sikap, melalui nilai ataupun melalui cara hidup yang menyebabkan komunikasi tersebut tidak seragam dan lalu menimbulkan salah faham antara jiran tersebut. Dan uh, seterusnya saya akan membincangkan kesan yang berlaku uh, apabila jiran-jiran terse uh, jiran tetangga tersebut mempunyai konflik kesan yang pertama ialah hubungan sesama jiran akan menjadi renggang, okay, uh, hubungan yang dahulunya uh, baik boleh uh, menjadi jauh dan tidak lagi seperti yang uh, tidak lagi mesra seperti yang se uh, sebelum inilah sebelum konflik tu jadi komunikasi antara jiran tersebut akan terputus dan interaksi tersebut akan menjadi dingin dan uh, kesan yang kedua akan menyebabkan suasana kawasan perumahan itu menjadi tegang okey uh, konflik ini uh, boleh menjejaskan keharmonian dan juga kesejahteraan antara Uh, keharmonian, keselamatan, kesejahteraan sehingga menyebabkan suasana rumah tersebut terasa tidak lagi selesa uh, Ada jiran, contohnya, ada jiran yang tidak lagi bertegur sapa dan buat hal sendiri disebabkan oleh COVID yang berlaku sebelum ni lah dan seterusnya uh, kesan uh, daripada COVID jiran tetangginya uh, akan menjejaskan kesejahteraan emosi kenapa akan menjejaskan kesihatan emosi kerana apabila konflik ini berlaku secara berpanjangan jadi ia akan boleh menyebabkan tekanan, menyebabkan stres dan juga menyebabkan adanya rasa tidak tenang dalam kalangan individu tersebut. Itu sahaja yang saya akan menangkan dan akan disambung oleh rakan seterusnya. Seterusnya saya akan menyambung kepada jenis-jenis konflik jiran. Terdapat banyak jenis konflik jiran antaranya konflik fizikal, konflik sosial, konflik bunyi dan konflik kebersihan alam sekitar. Yang pertama, konflik fizikal iaitu melibatkan perebutan ruang, batas tanah dan parkir. Konflik sosial pula ialah sikap tidak sopan, gosip ataupun salah faham antara jiran. Yang ketiga, konflik bunyi iaitu kebisingan daripada aktiviti rumah ataupun haiwan yang telah dibela oleh jiran. Yang terakhir ialah konflik kebersihan ataupun alam sekitar iaitu sampah, bau, saliran tersumbat ataupun pokok yang mengganggu rumah jiran. Konflik-konflik ini boleh ditangani dengan cara menghormati adat berjiran. Contohnya, sentiasa menghormati jiran walaupun mereka berlainan agama, bangsa dan negara. Yang kedua adalah berkomunikasi secara baik iaitu sentiasa menggunakan perkataan yang baik dan sopan semasa bertegur sapa dengan jiran-jiran. Yang ketiga ialah mengamalkan sikap bertoleransi, bertolak ansur dan saling menghormati antara jiran. Contohnya, mengamalkan sikap yang baik hati supaya jiran tidak bersalah faham sama jiran. Yang terakhir ialah melibatkan pihak ketiga jika berlakunya perselisihan faham ataupun masalah contohnya melaporkan kepada pihak komuniti setempat iaitu ketua kampung JKPP, supaya mereka dapat mengambil tindakan yang sewajarnya oleh hal menikan, dapat disimpulkan konflik jiran ini boleh dielakkan dan dipulihkan jika jiran tetangga sentiasa menjaga dan menghormati adat berjiran Sekian itu sahaja daripada kami. Terima kasih.